Pak, lainnya ber. Lainnya ber, kaya itu kaya. Apa yang berbaca? Chellamal College. Hey! SI Vita. Satu. Satu. Yang ada di mana kita mengdiwai kerja, tambah ada apa cuit tambah kerja. Satu alat sebenar, makan Chennai malam tak tunai tenaga. Anak orang ramai berikan berikan, hantu orang orang juga. Kita ni nak naik, nama tu tamat tingkat ya, berani. Betul betul kita naik, paling kami cuma beri pelajaran. Nama tu tamat tingkat ya, berani yang serap punya kami. Bonus rider out. Chellamal College. Silvi Kanchana. Namaste Tamil Nadu. Namaste Tamil Nadu. Kya hai? Vadiya. Silvi Mani. Silvi Kanchana. Namaste Tamil Nadu. Kya hai? Vadiya. Namaste Silvi Mani. Mani Chodan Teri. Rider out. Ada di sini di rumah, kita ni mana lah? Five nine, favor of Chellamal College. Each 1 point. Hey.
Bonus rider out 3 points SIVT.